Baiklah, sekarang pada soalan ini kita punya soalan iaitu 2 per 3 lagi besar daripada negatif 4y tolak 8 dan 1 per 3. Jadi jika kita lihat di sini 8 dan 1 per 3 ini sebenarnya leceh lah kan kalau kita nak selesaikan. So saya rasa lebih baik kita tukarkan dia kepada pecahan tak wajar. Sekarang kita akan tukarkan 8 1 per 3 ini kepada pecahan tak wajar. Okey, sekarang 8 1 per 3 sama dengan so 3 bawah 3 dan 8 24 tambah 1 jadi sama dengan 25. So 8 1 per 3 sama dengan 25 per 3 dan juga sama dengan 8 1 per 3 ni lah. Jadi sekarang kita akan tulis balik ketaksamaan ini. So 2 per 3 sama lebih besar daripada negatif 4y tolak 25 per 3. Okey, sekarang kalau kita tengok dalam bentuk macam ni, dia lebih mudah lah kalau kita nak selesaikan. Baiklah, sekarang kita tengok di kedua-dua belah bahagian kita ada pecahan. So, secara jujurnya, pecahan ni sebenarnya susah lah kalau kita nak selesaikan. So, cara yang terbaik ialah kita nak mansuhkan pecahan di kedua-dua belah bahagian. So, yang dapat saya kata kat sini, kita tengok di kedua-dua belah pecahan ada penyebut 3 di bawah. So, kita hanya gunakan darab 3 lah. Jadi, kita akan darabkan kedua-dua bahagian dengan 3. Okay, so 3 darab 2 per 3 lagi besar daripada 3 darab, kita letak kurungan supaya awak akan nampak lebih jelas, tolak 4y tolak 25 per 3. Satu perkara lagi saya nak sampaikan kat sini, jika kita masukkan nombor positif di kedua bahagian, kita tak perlu tukar simbol ketidaksamaan ini. Tapi jika kita darabkan kedua bahagian dengan nombor negatif, katakanlah negatif 3 ataupun apa-apa saja nombor negatif, maka barulah kita kena tukar simbol ketaksamaan ini. Ianya semudah begitu saja. Sekarang kita nak permudahkan persamaan ini. Jadi di sebelah kiri kita ada 3 darab 2 per 3. So kalau kita masukkan, kita dapat 2 lebih besar daripada. Sekarang 3 darab negatif 4y adalah sama dengan negatif 12y. Mudah saja. So kita tulis negatif 12y. Kemudian 3 darab negatif 25 per 3 adalah 25. Jadi 2 lagi besar daripada negatif 2y tolak 25. Sekarang ni kita nak asingkan pemboleh ubah di sebelah bahagian saja dan konstan pada sebelah bahagian lain. Jadi jika kita lihat di sini, kita ada y di sini. So kita akan kekalkan y di sini dan kita nak malihkan 25 ke sebelah kiri. Baiklah sekarang, sebab kita nak kekalkan yang di sebelah kanan, so kita nak sepenuhnya alihkan 25, negatif 25 di sebelah kanan ni. So cara paling mudah ialah kita tambah 25 pada kedua-dua belah bahagian. Jadi di sebelah kiri tambah 25 dan di sebelah kanan juga kita akan. Baiklah, sekarang ni kita akan pemudahkan ketaksamaan ini. Jadi di sini 2 tambah 25 kita akan dapat 27 lebih besar daripada. Okay, sekarang kita ada negatif 12y di sini. Kita nak kekalkan dia di sebelah kanan. So, kita just salin balik. Negatif 12y. Manakala di negatif 25 akan tambah 25, sebenarnya kita telah masukkan dia. So, kita tidak perlu tulis apa-apa di sini. So, sekarang persamaan kita telah dipermudahkan kepada 27 lebih besar daripada negatif 12y. Sekarang kita nak asingkan y sahaja di sebelah kanan. Jadi, kita ada pilihan sama ada kita nak darabkan dengan negatif 1 per 12 ataupun kita bahagikan dengan negatif 12. Sebelum itu, saya nak tekankan sekali lagi, jika kita melakukan operasi, apa-apa operasi dengan nombor negatif, maka kita perlu ingat, kita perlu tukar simbol ketidaksamaan ini. Baiklah, sekarang daripada ketidaksamaan ini, kita akan bahagikan kedua-dua belah ketidaksamaan dengan negatif 12. Jadi, tulis di sini, 27 bahagi dengan negatif 12. Okey, seperti saya katakan, jika kita menggunakan nombor negatif, kita perlu tukar ketidaksamaan ini. Jadi kita akan dapat lebih kurang daripada, sekarang saya gunakan color pink supaya awak nampak lebih jelas, negatif 12y per negatif 12. Okey, baiklah. Sekarang ni awak nampak saya bahagikan kedua-dua bahagian dengan nombor negatif. Jadi saya tukarkan ketidaksamaan ini daripada lebih besar kepada lebih kurang. Okey, saya harap awak semua ambil perhatian tentang ni. Jadi sekarang 27 dibahagikan negatif 12, jika kita perhatikan betul-betul, kedua-dua pembilang dan juga penyebut boleh dibahagikan dengan 3. Jadi untuk cara yang lebih mudah, kita bahagikan kedua-dua dengan 3, maka kita akan dapat negatif 27
bahagikan dengan 3, kita akan dapat negatif 9, manakala 12 bahagi 3 kita akan dapat 4, lebih kecil daripada sekarang negatif 12y bahagi 12 kita akan dapat y. So jadang kita akan dapat y lebih besar daripada negatif 9 per 4 ataupun negatif 9 per 4 lebih kecil daripada y. Dan sekarang jika kita nak tuliskan jawapannya, kita boleh tulis y lebih besar daripada negatif 9 per 4. Sebenarnya saya hanya tukarkan arahnya, awak juga boleh sebutkan sebagai negatif 9 per 4 kurang pada y. Ataupun jika kita nak nampak dengan lebih jelas, kita boleh gunakan 9 per 4 adalah sama dengan 2 dan 1 per 4. Jadi kita juga boleh katakan bahawa y lebih besar daripada negatif 2 dan 1 per 4. Ini jika kita nak gunakan nombor bercampur. Dan jika kita hendak grafkan pada garis nombor, biasa lukiskan dulu garis nombor di sini. Mudah saja, anggarkan kosong di sini dan negatif 2 kita letakkan di sini. Okey, dan letakkan negatif 1, kemudian 2, negatif 3 di sini. Baiklah, so negatif 2 dan 1 per 4 akan berada di sini, di antara negatif 2 dan per 3. Lebih besar pada y. Jadi kita takkan masukkannya di dalam penyelesaian ini. Jadi kita akan gunakan bulat kosong di sini dan semua lebih besar daripada y adalah y yang akan memenuhi ketidaksamaan ini. Sekarang kita dapat jawapannya. Mudah saja.